Syarikat e-panggilan Grab memohon pampasan insurans daripada Pertubuhan Keselamatan Sosial untuk pemandu orang kurang upaya yang didakwa dipukul, kata Menteri Sumber Manusia Steven Sim. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas mengumumkan penajaan insurans Grab kepada lebih 180,000 pemandu e-panggilan dan p-panggilan. Sebelum ini dilaporkan pemandu e-panggilan pekak dan bisu diserang pengiring kenamaan ketika menunggu mengambil penumpang di sebuah hotel di Kuala Lumpur. Pada Rabu, Pengarah Jabatan Siasatan Jenayah Bukit Aman, Syuhaili Zain berkata, polis menyiasat pengiring terbabit kerana menyebabkan kecederaan dengan sengaja. Dalam pada itu, Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat Nancy Shukri berkata, pihaknya sedang melihat kaedah membantu pemandu tersebut. Katanya semua maklumat tersedia berkait insiden berkenaan hanya didapati daripada laporan berita. Syazwana Amir, Berita FM Team.